lintas langsung daripada rakan setugas saya di Istana Negara, iaitu Ridaudin Daud, yang telah pun bersedia di Istana Negara pada awal pagi ini untuk bawakan kepada kita apakah perinciannya, adakah tibanya kelibat-kelibat ahli-ahli parlimen yang telah pun dikatakan akan menghadap Tuan Agong hari ini. Ridaudin, apa cerita di Istana Negara hari ini? Baik, terima kasih Afizi. Cerita di Istana Negara seperti biasa pada hari ini, Khamis 19 Ogos 2021, masih lagi menjadi tumpuan media dan juga rakyat Malaysia khususnya apabila dikabarkan 114 ahli parlimen yang dilaporkan memberi sokongan kepada Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob untuk menjadi Perdana Menteri ke-9 dikabarkan ataupun dititahkan untuk menghadap Yang di-Pertuan Agong pada hari ini di Istana Negara. Dan apa yang saya boleh kongsikan, cuaca sebenarnya hari ini pada pagi tadi kira-kira dari jam 8 pagi sehinggalah ke jam 9 pagi. Hujan memang ada di sini, namun setakat ini 9.26 pagi nampaknya hujan sudah mula berhenti dan petugas media juga sudah mula berkampung di sini. Berdasarkan apa yang Afizi tanya tadi, adakah nampak kelibat ahli parlimen, setakat ini jam 9.27 pagi masih tiada lagi kelibat ahli parlimen yang dilihat tiba ke Istana Negara. Cuma baru saja sebentar tadi kira-kira jam 9.24 pagi, kelibat peguam kerenderaan membawa peguam negara Tan Sri Idus Harun dilihat memasuki Istana Negara. Jadi antara yang dijangkakan pada hari ini adalah perjumpaan melibatkan ahli parlimen, dan berdasarkan apa laporan Isra Awani yang dilaporkan sebentar tadi, melaporkan seramai 114 ahli parlimen terdiri daripada Barisan Nasional, Parti Perbumi Bersatu Malaysia, PAS dan Gabungan Parti Sarawak GPS akan menghadap Yang di-Tuan Agong pada hari ini. Kumpulan pertama akan menghadap pada pukul 10 pagi ini melibatkan 24 ahli parlimen, diikuti sesi pada pukul 11.10 pagi melibatkan 25 ahli parlimen, dan kemudian pada pukul 2 petang pula melibatkan 25 ahli parlimen, antaranya Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yang juga merupakan ahli parlimen Bagan Datuk. Dan sesi seterusnya adalah pada pukul 3.10 petang melibatkan 22 ahli parlimen, dan terakhir adalah pada 4.20 petang melibatkan 18 ahli parlimen diketuai oleh Presiden PAS ataupun ahli parlimen Marang Datuk Seri Abdul Hadi Awang. Jadi apa yang saya boleh kongsikan sekat di sini, media sudah pun ramai berkumpul di sini, namun apa yang perlu diberikan perhatian sebenarnya adalah bagaimana istana dan juga ahli parlimen bekerja ataupun menemui titik nota untuk menentukan ataupun menambatkan terus kemunut politik yang berlaku di sini. Dan apa yang saya boleh kongsikan, nampaknya keadaan saya fikir dalam mungkin dalam 10 ke 15 minit lagi akan ada pergerakan yang mula dilihat dan difahamkan pada jam 10 pagi, ia akan dimulakan oleh ahli parlimen dari GPS itu, Afizi. Ya, Ridaudin, selain daripada gabungan-gabungan parti daripada UMNO, Barisan Nasional, GPS, PAS, PPBM, ada tak kita dengar ataupun cakap-cakap wartawan di lapangan, kita dengar bahawa ahli-ahli parlimen daripada Pakatan Harapan juga akan turut menyertai untuk hari ini ataupun esok, ada cakap-cakap sedemikian di lapangan daripada rakan-rakan wartawan? Baik, kalau melihat kepada apa yang berlaku dan juga dalam sosial media dan juga apa perbincangan antara kami para wartawan, dikabarkan sebenarnya tiada perjumpaan melibatkan ahli parlimen dari Pakatan Harapan pada hari ini, kerana jika melihatkan pada tempoh dan juga waktu pertemuan menghadap Yang-di-Pertuan Agong pada hari ini sampai ke lewat petang, jadi kemungkinan besar tidak akan ada sebarang perjumpaan bersama dengan ahli parlimen. Dan sebenarnya dalam Twitter baru sebentar tadi juga, ahli parlimen Bangi Dr. Ong Kian Ming juga mengatakan bahawa beliau tidak mendapat surat ataupun jemputan undangan untuk hadir ke Istana Negara. Namun semuanya kita tidak boleh simpulkan terus, kerana apa saja boleh berlaku, kerana jika Yang di-Tuan Agong menitahkan supaya mereka datang menghadap dalam short notice, mereka perlu juga melakukan sedemikian. Namun berdasarkan apa perbincangan kami di sini, dijangkakan kemungkinan itu adalah agak tipis. Kalau ada perjumpaan mungkin pada hari lain, bukan pada hari ini, kerana kalau diikutkan jadual pada hari ini dari 10 pagi sampailah ke 4 petang, nampaknya memang full, memang packed. Jadi saya fikir kemungkinan untuk adanya pertemuan dengan ahli parlimen PH mungkin agak tipis, Afizie.